Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita layan Kopitiam. Salah satu kedai Kopitiam yang ala-ala Malaysia dekat Qatar ni. Ya. Asyik pergi HB je. Hari ni kita layan kopi pula. Ini dia. Kopi Cup Restaurant Qatar. Ini satu-satunya kedai di Qatar yang berkonsepkan ala-ala Kopitiam di Malaysia. Tengah tunggu buka eh, pukul 8. Sikit je asyik dia. Tapi boleh lah nak cuba. Katanya ada nasi lemak kat sini.